Bukan A R cuba. Lepas ini cuba awak nak ibarat ini dia supaya fit awak mula dah jadi pon tuh tiba mula kita bawa bawa je. Ayam baga, hodak aku. Pasti tu pohak pohak cuba tu poti. Pot for the day. A man with more than 10 fingers is not a Bollywood actor. He's a centipede. Pot for the day. Onion, Raju, jara saaf karo Raju. Raju, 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 we are rich, Raju. It rhymes with Rapunzel. It's green in color and it's very tall. What is it? It's a pot. Pot for the day. Subscribe to our channel and learn more about yourself and what you had for dinner.